Hai, Assalamualaikum. Bertemu lagi kita pada siri yang kelima. Pada video kali ini, kita akan membuat pengiraan ke atas cukai pendapatan dengan menggunakan 3 langkah mudah FBR dan formula TCL yang telah kita pelajari pada siri yang lepas. Tanpa membuang masa lagi, jom kita teruskan. Okey, mari kita tengok contoh 2. Murid-murid boleh merujuk buku teks muka surat 106. Ashraf mempunyai pendapatan bercukai sebanyak RM47,531. Okey, di sini cikgu gariskan pendapatan bercukai dan pendapatan dia ialah RM47,531 okay, pada tahun 2020. Dia telah membayar zakat berjumlah RM280 pada tahun tersebut. Cikgu gariskan zakat ini dan RM280 ni adalah rebat dia. Hitung cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh Ashraf bagi tahun tersebut. Okey, ingatlah kalau nak cari cukai pendapatan, kita ada 3 langkah tadi iaitu FBR. Langkah pertama guna formula. Formula apa? Formula TCL. Tetapi untuk soalan ni, pendapatan bercukai dia pada langkah 1 dia dah bagi kepada kita. So kita tak perlu cari guna formula tadi. So langkah 1 kita dah skip dan seterusnya kita pergi kepada langkah 2. Bila dah dapat pendapatan bercukai RM47,531, B apa dia? FB. B ialah banjaran. Okey, banjaran. Rujuk banjaran pendapatan dia. Pendapatan RM47,531 berada di banjaran di antara RM35,000 hingga RM50,000. So kita guna banjaran ini untuk mengira cukai pendapatan yang dibayar oleh Ashraf. Untuk RM35,000 yang pertama, Ashraf dikenakan cukai sebanyak RM600. Okey, dan selebihnya dia dikenakan kadar 8%. Okey, macam mana nak kira lebihnya tu? So, pendapatan bercukai dia tadi RM47,531. Kita tolaklah dengan RM35,000 yang pertama. Dapatlah RM12,531. Kita darab dengan kadar cukai dia 8% dan kita akan dapat RM1,002.48. Okey. Untuk hitung jumlah cukai pendapatan dia, tambah 600 tadi, yang awal-awal tadi 35,000 pertama tadi, 600 ditambah dengan RM1,002.48. So kita akan dapat RM1,602.48. Selesai langkah 2. Langkah 3 ialah menyemak rebat dia. Okey, rebat tadi kita dah tulis kat atas tu, dia bayar zakat RM280. So kita ambil jumlah cukai pendapatan dia pada langkah 2, kita tolak dengan rebat iaitu RM280. So jumlah cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh Ashraf ialah RM1,322.48. Selesai untuk langkah 3. Okey, mari kita lihat contoh 3 buku teks muka surat 107. Encik Chan mempunyai jumlah pendapatan tahunan sebanyak RM52,770 pada tahun 2020. Cikgu gariskan perkataan pendapatan tahunan dan cikgu tandakan dengan T. Beliau mendermakan RM300 kepada sebuah badan kebajikan yang diluluskan oleh kerajaan. Cikgu gariskan perkataan derma dan cikgu tandakan dengan C. Di bawah menunjukkan pelepasan cukai yang dituntutnya. Okey, dalam jadual ni adalah pelepasan yang dituntut oleh Encik Chan. Hitung cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh Encik Chan bagi tahun tersebut dengan mengambil kira rebat cukai sekiranya layak. Okey, untuk menghitung pendapatan bercukai, ingat 3 langkah mudah tadi iaitu FBR. F ialah guna formula tolak iaitu TCL. T tolak C tolak L. T tadi kita dah dapat RM52,770 iaitu pendapatan tahunan. Kita tolak dengan pengecualian cukai iaitu derma 300 dan pelepasan cukai yang berada dalam
jadual yang dituntut oleh Encik Chan tadi. So, untuk mendapatkan pendapatan bercukai, T tolak C tolak L, T 52,770 tolak dengan derma RM300 tolak dengan pelepasan cikgu dah total dekat atas ni, iaitu 20,500 dan kita hitung akan dapat RM31,970. Okey, seterusnya langkah 2 untuk menghitung cukai pendapatan. Setelah mendapatkan pendapatan bercukai pada langkah 1 iaitu RM31,970, kita rujuk banjaran pendapatan bercukai Encik Chan ni. Okey, dia terletak pada banjaran RM20,000 hingga RM35,000. So, untuk RM20,000 yang pertama, dia dikenakan cukai sebanyak RM150. Cikgu tuliskan kat sini, RM20,000 pertama, RM150. Dan untuk selebihnya, dia dikenakan pada kadar 3%. Itu macam mana nak cari lebihan pendapatan dia tu. RM31,970 tolak dengan RM20,000 yang pertama tadi. So, kita akan dapat RM11,970 darab dengan kadar yang dikenakan cukai iaitu 3%. So, cikgu dapat di sini RM359.10. Maka, jumlah pendapat cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh Encik Chan ialah RM500.10. Okey, seterusnya kita pergi ke langkah 3. Langkah 3, semak sama ada Encik Chan ni layak mendapat rebat ataupun tidak. Okey, untuk jika kita lihat tadi, pendapatan bercukai Encik Chan ialah RM31,970 yang mana dia tidak melebihi RM35,000. Maka Encik Chan layak mendapat rebat sebanyak RM400 lagi. So, tadi pada langkah 2 kita dapat cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh Encik Chan ialah RM509.10, tapi dia dapat rebat lagi RM400, maka jumlah sebenar yang perlu dibayar oleh Encik Chan ialah hanya RM109.10. Wah, kita telah pun membuat pengiraan ke atas cukai pendapatan dengan menggunakan 3 langkah mudah dan formula yang telah kita pelajari. Senang bukan? Mari belajar bersama Cikgu Bayati. Sebarkan ilmu, luaskan pengetahuan. Bye! Mudahnya matematik.